Iya gitu. Murah soalnya. Oh, murah lah ya buat. Jumlah kata jumlah. Nah, ini nanti lupa. Ya dal, ya jute pada kita. Woi, ya bawa wala ayo stesen. Stop dulu. Hey, bandar. Itna hi kehte. Wo apne bandar se hoy jate. Rok di. Rokone mein battery jayegi jata fake kar. Bandar ko to nahi dete.